Japan, sediakan VVIP dan para pemenang yang dihormati, yang berhormat, Dr. Chong Fat Fu, Menteri Jawatan Kuasa Pembangunan dan Pembangunan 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 Johor. Hadirin sekalian, anugerah yang akan disampaikan merupakan satu platform yang akan menjadi imej kepada sebuah syarikat di samping mewujudkan perniagaan yang beretika. Pemeriksaan premis juga telah dijalankan kepada mereka semua di dalam memperkasakan 8 hak-hak pengguna yang menjadi perisai kepada seluruh pengguna di dunia. Oleh itu, perlu anda ketahui MTPN sangat komited dalam usaha mendidik dan melindungi pengguna. Kepada 46 buah syarikat yang telah terpilih daripada 153 pendaftaran sejak tahun lalu, syabas dan tahniah saya ucapkan. Semoga ianya menjadi contoh dan pembakar semangat kepada mereka yang lain. Don't limit your challenge, but challenge your limit. Sekian, terima kasih. Saya agak kagum the amount of work that MTPN have done so far. Thank you so much, MTPN. Dengan perasaan yang cukup bersyukur dan gembira, saya merasmikan program malam ini. Sekian, terima kasih. So, ladies and gentlemen, are you ready? Yes. On the count of three. 2, 1. Majlis penyampaian anugerah pilihan pengguna tahun 2021 bermula secara rasmi. Consumer's Choice Award Presentation Night has officially started. Ladies and gentlemen, a big round of applause.